بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dan salam sejahtera. Dalam video kali ini kita akan lihat bagaimana untuk menyelesaikan masalah yang ada di exercise berkaitan cumulative distribution function. Dalam soalan ini dia bagi dalam bentuk piecewise, cemisan-cemisan cumulative distribution function. Jadi first step untuk selesaikan masalah ini ialah tukarkan piecewise ini kepada bentuk jadual. Kalau anda boleh baca menggunakan piecewise ini, tidak perlu tukar kepada jadual. Tapi kalau tak boleh nak baca, tak boleh nak hadam, okay, tukar kepada jadual supaya lebih nampak. Jadi senang kita nak jadi cari nilai probability yang diminta. Okay, tukarkan kepada jadual. Macam mana nak tukar? So, buat Y dan di bawah row seterusnya ialah FY. Okay. Kita lihat kepada yang ada equal sign sahaja. So, kat sini ada equal sign 3, 4, 5, 6 dan 7. So, kita tuliskan Y kita, value dia 3 sehingga 7. Please don't bother yang tak ada equal sign. So, tulis yang ada equal sign saja. Okay, kemudian ambil nilai. So, tinggal ialah 0.01, 4, 0.23, 5, 0.6 dan seterusnya. Okay, ingat ini ialah kumulatif. Hasil tambah probability sebelumnya dan diri sendiri. Baik. Okay, kita perlu cari probability Y sama dengan 7. So di sini macam mana nak cari yang 7 ni sahaja? Okay, satu kotak, satu kolom sahaja. So kolom yang ini, keseluruhan kolom, okay, semua ni. So daripada jadual ni kita tahu 1 ni ialah hasil tambah keseluruhan. Okay, jadi 1. So, nilai dia di sini perlu ditolakkan dengan nilai ni, 6. Okay, 6 ni dah merujuk kepada semua loretkan ni. Okay, jadi nak cari probability Y sama dengan 7 ialah F7 tolak F6. Mana 1 tolak 0.86 dapat 0.14. So ini jawapan kita. Okay. Seterusnya B. Dia minta cari probability Y lebih besar sama dengan 6. So 6 dan 7. So, 6 dan 7. Probability 6 dan 7. Macam mana nak dapatkan 6 dan 7? So, probability cumulative distribution function yang 7. So, F7. Okay, tolakkan dengan semua yang di sini. So, 5 dan ke bawah. Kita ambil tolak F5. Okay, kalau 5 ni semua di sini. 5 kat sini. So, 7 keseluruhan tolakkan dengan 5, dapatlah kotak 6 dengan 7. So, F7 ialah 1, tolak F5 ialah 0.6. Kat sini 0.4. Okay. Macam mana pula dengan C? Okay, C kat sini. C dia minta probability X lebih kecil daripada 4. Ini bermaksud tidak termasuk 4. Lebih kecil daripada 4 ialah 3. Jadi senanglah kerja kita. Okay, sama dengan F3. Maka jawapannya ialah 0.01. Okay, senang je. Kemudian D,
dia minta kita cari distribution untuk Y. Apa yang dia nak ialah jadual seperti ini, tapi row yang kedua ini kita tulis dengan PX sama dengan X. So, sini dia. Row Y dan PY sama dengan Y. Okay, kita dah buat ini, jadual ni. So, sama juga nilai dia. 3, 4 sampai 7, 5, 6 dan 7. Okay, probability Y sama dengan 3, 0.01. Probability Y sama dengan 4. Okay, Y sama dengan 4 ini sahaja. Maka kita tolakkan F4 tolak F3. Okay, dapatlah ruang di sini sahaja. Okay, jadi tekan kalkulator 0.23 tolak 0.01 dapat jawapan. Okay, nak cari probability X sama dengan 4. Y. Allah Akbar. So, semua kat sini ialah Y, ya. Ialah menggunakan cumulative distribution function kita. Cari Y 4 saja. Di sini saja. Maka, cumulative 4 yang mana dua kolom awal ini tolakkan dengan cumulative 3, F3. So, tinggallah kolom yang kedua ni je. Itu juga yang seterusnya. Nak cari probability X sama dengan 5. So, sorry, Y. Ya Allah, maafkan saya. So, Y sama dengan 5 ialah. So, 5 keseluruhan ni, 3 kolom ni tolakkan dengan F4. 2 kolom yang awal. Jadi, tinggal kolom. Hanya kolom yang ketiga ni iaitu Y sama dengan 5. So F5 tolak F4. Tekan kalkulator dapat 0.37. Itu juga dengan probability Y sama dengan 6 dan juga Y sama dengan 7. Okay. Jadi dah dapat kita punya jawapan, tinggal masukkan je di dalam jadual kita. 0, 3, 7, 2, 6 dan 1, 4. So dapatlah probability distribution kita. Okay, ni jawapan dia. So tinggal sahaja dalam bentuk jadual. Hasil kiraan di sini sebaik-baiknya ditunjukkan. Okay, sebaik-baiknya. Sebab takut salah kira, jadi saya boleh bagi markah di mana-mana untuk method. Okay, itu saja.